Berangan tu BI. Kan? Nah, sama dengan berangan, berangan C kan. So, macam bila kita drive kereta seseorang kan. Nah, berangan je lah sambil dengan lagu feeling baby kan. Why not? Kau bukan selalu berangan ke? Tak payah drive, tak payah drive pun. Bagi kau duduk kat situ 5 minit pun dah. Tak payah berangan sah. Betul. I can relate.